تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا جزيلا لجميع المشاهدين ومستمعينا الكرام خصوصا للطلاب والمعلمين وشكرا أيضا لإضاءة الدي دي تي في وأهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى برنامج طريق إلى النجاح اس بي ام كيف حالكم جميعا؟ Atamanna lakum sihatan wa afiatan amin amin ya rabbal alamin. Al-yawm sanata'allam madda al-lughah al-arabiyyah mu'asirah. Hari ini kita nak belajar subjek bahasa Arab mu'asirah. Tapi para penonton, murid-murid kekal duduk di rumah, stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Kalau keluar pada rumah kita nak bercakap, pastikan sentiasa memakai pelitup muka dan jaga penjarakan fizikal dan jangan lupa pakai cecair pembasmi kuman agar kita dapat memutuskan rantaian COVID-19. Alright, hari ini kita nak belajar subjek bahasa Arab muasirah. Tapi sebelum tu, hayya ila syakhsiyati zatiyadhuyufuna liyo. Jom sama-sama kita saksikan profil guru kita. كيف حال استاذ الحمد لله ما شاء الله عندنا في استوديو استاذ امين وهي في الماده اللغه العربيه معاصره نعم عندنا uh, سؤال يا استاذ نعم uh, تفضل ما الماده الذي سندرسه اليوم استاذ الموضوع الذي سندرس هذا اليوم هي uh, هو من اعلام المسلمين mm -hmm. او uh, من المفكرين المسلمين المعاصرين. اها، mm -hmm. Uh, topik kita pada hari ini. kita nak membincangkan uh, tentang uh, para ulama ustaz eh yeah. yang uh, yang mana membicarakan ulama-ulama terkini ya yeah, ulama moden ulama modern ah uh, yang membicarakan Sahih. tentang topik kita pada hari ini. Baik ustaz, sebelum kita mulakan apa kata kita uh, kenakan cecai pemba pembasmi kumat lebih dahulu ustaz. Okey, tafadhal ya ustaz. Okey, walaupun kita uh, uh, berada dalam kelas macam ni Ustaz, kita tetap memakai pelitup muka sepanjang kelas kita pada hari ini supaya apa kita dapat mengekang wabak COVID-19 betul Ustaz? Betul. Okey, okay. baik. Kita nak dengar pula apa dia pandangan murid-murid kita tentang topik perbincangan kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Dd TV KPM. Limadha uhibbu bilughati al-arabiyyah? السبب الاول لا شيء اخر لان اللغه العربيه هي لغه القران ويمكنني ان افهم ايه القران بشكل واضح بالاضافه الى ذلك فان اللغه العربيه تسهل علي تعلم وفهم المعرفه الدينيه العميقه وحتى اكثر عندما تاتي المعرفه من العلماء بشكل مباشر او غير مباشر السبب الثالث وان هذه اللغه العربيه يمكن ان تمنحني الفرصة لمواصلة الدراسة في الخارج مثل مصر أو الأردن في الختام تعلم اللغة العربية لأنها جزء من معرفة لأنفسنا ومفيدة للمستقبل أنا أحب اللغة العربية لأنها لغة القرآن ولغة أهل الجنة اللغة العربية لغة عالمية يستخدمها كل الناس في سائر العالم أحب هذه اللغة لأنها لغة جميلة ورائعة أستطيع أن أقرأ وأفهم القرآن والسنة إذا فهمت هذه اللغة أحب أقرأ كتب التراث علمية لزيادة علمي والمعرفة Ma'asalama. Subjek lam merupakan subjek yang paling saya minati. Antaranya kerana bahasa Arab merupakan mukjizat dan mempunyai kelebihan yang luar biasa berbanding bahasa lain. Selain itu, saya juga dapat mengenali bahasa syurga dengan lebih mendalam. Dalam pada masa yang sama, subjek lam merupakan subjek yang mudah diskor dalam peperiksaan kerana senang diingati dan mudah difahami. Didik TV KPM Antum ala tarik ilan najah SPM 20 wahid wa 20. Ini soal uh, Ustaz. Tafadal. Um, Limada nadrus uh, al lughat al-arabiyah Ustaz? Nadrus al-lughat al-arabiyah li'anna ha lughat al al-Quran. Mm wa -hmm. uh, al-jannah. Al Masya Allah. Uh, Hada lughat jamil. Jamil Ustaz, lah jiddan-jiddan. Okey baik. Uh, tadi Ustaz sebut uh, berkaitan dengan kenapa kita belajar bahasa Arab ni kan? Uh, sebenarnya bahasa Quran ni kita sedar ataupun tidak Ustaz. Ha, setiap kita, setiap orang Islam kita, Zat, rupanya setiap hari dia cakap Arab. Sahih. Ha, terutamanya pada waktu solat dia lah <laughs> kan. Ha, waktu solat kita, kita cakap dalam bahasa Arab. Usalli fardul maghribi talata ruka'atin lillahi ta'ala. Itu dah bahasa Arab dah, Zat kan? Sahih. Baik. Ha, Rupa-rupanya inilah kepentingan. Kalau kita belajar bahasa Arab, kita boleh memahami akan apa yang kita sebutkan setiap hari. Baik Ustaz, ha, kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita dalam kelas kita pada hari ini. Uh, Walakin qabla an-nabda saufa na'ud ba'da qalil ibqu ma'ana tariq ila najah SPM 2021. Kita kembali selepas ini. Didik TV KPM Pahit getir hidup dan pengorbanan Terpaksa dihadapi demi kejayaan Alright, kita nak ucapkan tahniah kepada murid-murid yang telah berjaya pada SPM 2020 20. anda semua awesome dan anda semua dapat merasai kejayaan atas kesabaran mereka dalam buat latihan kelas online dan sebagainya betul tak eh betul mereka susah payah kelas online yang cikgu pun bersusah payah mengajar secara online kan ha, tapi akhirnya hasilnya cukup memberansangkan. betul tak alhamdulillah. Uh, ustaz alhamdulillah ustaz ada komen sikit tak untuk murid-murid kita tahun ni ustaz uh, untuk calon 2021 oh uh, 2020 ah uh, komen Maknanya macam mana ustaz sebagai seorang guru ni bangga tak murid-murid kita berjaya pada tahun Mesti ini? Mesti bangga. Bangga eh? Bangga. Harapan yang sama juga untuk 2021 dengan sama dengan 2020 sebab cabaran mereka sama. Betul. Belajar di rumah. Mm -mm. tapi walaupun macam mana pun cabaran tetap mereka hadapi dengan penuh semangat juga eh. Betul. Okey baik. Makna al-yawm ba'du asdiqa alladhi safa takunu ma'ana haya nushahiduhum jami'an. Kita bersama dengan murid-murid kita pada hari ini yang akan bersama dengan kita dalam kelas kita dalam subjek al al Arabiyah Mu'asirah. Jom kita perkenalkan murid-murid kita yang bersama dengan kita pada hari ini. Okey, mana mereka ni? Ada ke tidak lagi? Alright. Ah, yang ni bakal dapat straight A, Ustaz. InsyaAllah. Ah, kalau amin kalau amin. tengok muka tu dekat dahi tu dah ada dah straight A. <laughs> Baik Ustaz. Uh, mungkin uh, Araf Nafsaki. Tafadzali Zahratul Farihin. Boleh kenalkan diri anda? Okey. Assalamualaikum. <laughs> Okey. Uh, nama saya Zahratul Farihin binti Muhammad Nafia. Saya uh, tingkatan lima. Sekolah di... Sekolah kamu Menengah Kebelangan selama. Oh, okey, ha, nama sekolah tu highlight sikit. Ah ha, highlight sikit. Daripada mana tadi? Kent. Okay. Ah, okey. Oke okay, baik. Daripada sekolah ah ni anak murid lah kan? Ya betul. Okey baik. Sebab hari ni special Ustaz eh. Ya. Ah daripada pelbagai, pelbagai sekolah, sekolah yang bersama betul. dengan kita pada Dan hari ini Dan negeri yang berbeza. Negeri yang berbeza tapi hmm. duduk dalam satu kelas Ustaz eh. Ya. Okey baik. Seterusnya mungkin Araf Nafsaki, tafadali uh, Nur Shahida. Tafadali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ismi Safina Syahida binti Rosli. Askunu fi, adrusu fi Madrasah Tu Ad-Diniyah dari Ipoh. Padang oh. Sanai Kuala Nerang Kedah. Oh, oi, Kedah. Ah, sahih. Oh, jauhnya. <laughs> <laughs> Okey, terima kasih eh a uh, Shahida dan kita ada Rosnya. Ah, oh, ni abang jejaka tampan kita ni, kita bersama dengan Fahrin, abang paling comel sekali. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. nama saya Fahrin Damil bin Badrul Izham dan saya bersekolah di Sekolah Agama Menengah Hulu Selangor atau lebih dikenali sebagai Samten. Oh, okey. Kalau kalau sekolah dikenali sebagai Samten, kalau awak dikenali sebagai apa? Kau <laughs> ada nama glamour tak? Ha? Orang biasa panggil Farin, aku. eh. Ah, panggil Fahrin. Ha, tapi takut telik kira Fahrin Ahmad nanti. Eh? Baik, <laughs> Baik seterusnya. Kita ada uh, kita. Silakan. Uh, Faris, mungkin Araf Nafsak. Tafadhal. Okey, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, ismi Muhammad Faris bin Jabal Sadiq. Wa adrusu fi madrasah Tun Ahmad Zaidi Al-sanawiyah Al-wataniyah Al-diniyah Fi kucing Sarawak Woi Lagi jauh, Seth Daripada kucing <laughs> Okey, ni kita-kita-kita panggil ketua kelas lah Sebab dia pakai songkok kan hari ni kan mm -hmm. Dan uh, Indana uh, Fi uh, Google Meet uh, Fi amni Yumni Araf nafsaki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Amni Yumni binti Mahfuz. Ikatan 5 dari SMA Khairia Kuala Terengganu. Terengganu. Ah, mai kepok leko. Nah, baik. Yang terakhir kita ada Nur Zahira Araf Nafsaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh -huh. Ismi Nur Zahira binti Muhammad Mazli wa ana min madrasah SABK Ma'had ba Al-Khailil Banat di Perak. Masya-Allah. Kaifa halukum jami'an? Kaifa halukum jami'an? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah. Ya khair. Masya Allah. Hal antum musta'idun ayuhatullah? Naam. Um, ah, Okey, nah, semua nah. dah bersedia dah Ustaz. Ha, nah, ah, jadi kalau bersedia ni tunjuk lagu sikit. Ha, ah, nampak macam bersemangat kita nak mulakan <laughs> kelas kita pada hari ini. Okey Ustaz. Jadi subjek kita hari ini uh, macam dalam kelas kita yang lalu Ustaz eh. Kita membicarakan tentang uh, para ulama. Uh, dulu ulama uh, sabiq uh, ulama yang terdahulu saya tapi hari ini ni ulama contemporary saya nah, okey baik uh, jadi orang kata tanpa lengahkan masa lagi sah. apa kata kita boleh mulakan kelas kita pada hari ini? Baik. Okey murid-murid kita pun dah bersedia. Tafadhal ya Ustaz. Baik. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insya-Allah uh, hazal yaum nahnu nadrus al-lughah al-arabiyyah al mu'asira lisanah ar-rabi'ah. Mhm. Mm -hmm. lisanah ar-rabi'ah al-mihwar salis ...tahtal maudhu' minal mufakirin al-muslimin al-muasirin... ...wa al-jumlah al-fi'liyah wal-jumlah ismiyah. Ha, ini tajuk untuk Qawaid. Jadi dalam tema uh, yang ketiga ini... ...ada dua uh, perbahasan topik yang berbeza. Satu berkenaan dengan uh, minal mufakirin al-muslimin al-muasirin... ...atau kita kata tema dia yang besar adalah... ...a'lamil muslimin hmm. al-muasirin. Iaitu tokoh-tokoh uh, ilmuan uh, kontemporari yang moden. Jadi di sini pemikir-pemikir Islam, antara tokoh-tokoh ilmuan moden juga ada ulama, ada pemikir Islam. Jadi digabungkan dimasukkan dalam satu topik yang di bawah naungan lah kontemporari. Sebelum ini tema yang mereka belajar, pelajar-pelajar di rumah serta yang berada di studio ni, mereka belajar di tema yang kedua iaitu ulama-ulama silam sekarang tema yang ketiga iaitu kontemporari ada pemikir Islam dan ada ulama. Okey, Hai, Anzur. Okey, okay. Ustaz. Okey. Ah, uh, Antara pemikir-pemikir Islam dan ulama-ulama yang saya tampilkan di sini, uh -huh. yang Ustaz datangkan di sini, cuba jelmakan. pelajar-pelajar uh, di uh, di rumah yang belajar uh, topik ini, uh, mereka perlu mengetahui nama-nama ...pemikir-pemikir Islam ataupun nama-nama ulama Islam kontemporari... ...yang sedia ada ini. Kena hafal nama-nama lah nama itu, Ustaz. Sekurang-kurangnya, uh, kalau kita katakan untuk menghafal... ...lebih baik untuk membina karangan. Lah. Hmm. Tapi kalau sekurang-kurangnya mereka mengenal, tahu siapa dia... Okay, antaranya eh Jamaluddin Al-Afghani mm -hmm. eh Dr Najib Al-Kilani hmm, ini gelaran mereka saya ya yeah, ini oh. nama mereka juga nama mereka juga ya ha, yeah. mm -hmm. Muhammad Ali As-Sabuni, al Dr Muhammad Said Ramadan Al-Buti, mm -hmm. Dr Yusuf al -Qardawi, Al Syekh Ali al tantawi al Dr Aid bin Abdullah Al-Qarni, al Syekh Muhammad Abdul... Mm. Ada lagi, ramai lagi yeah. yang lain. Uh, dalam buku teks pun, ada mm. buku teks yang ada All di right. uh, dekat pelajar. Mereka boleh lihat. Ada lagi tokoh-tokoh yang lain yang ada. Ada ulama'-ulama' uh, daripada Nusantara kita pun ada. Yeah. Uh, yang ini semua Arab kan? Kalau mm -hmm. tengok, Al-Al-Al. Uh, cuma ada daripada uh, Pakistan, ada semua kan? Mm. Jadi, uh, Nusantara pun ada. Oh. Uh, siapa yang berada di Nusantara yang oh. dikira modern lah. Ya. Ha, Siapa kita Kita nak tanya murid-murid kita. Ha, kita tanya nak tengok. tanya Muhammad Faris Al-Kucing Ha. <laughs> Sila Faris. Boleh boleh bantu tak? Ustaz tanya soalan tadi. apakah di antara... Siapakah di antara ulama? Yang Nusantara. Di, di, di ada Nusantara. di Nusantara dikira sebagai pemikir Islam ataupun hmm. ulama sendiri. oh. Ha, itu ada dalam buku teks kita pun ada. Aha. Ha. Ha. Okey. Uh, Faris. Faris nak cuba uh, ke? Ha, boleh. Ha. Boleh. <laughs> Okey. ya Faris. Uh, Miss Datuk Dato Dr Zulkifli Muhammad Al Bakri. Hmm, ahsan hmm. asalnya. Itu pun kita ha. boleh kategorikan yeah. sebagai pemikir. Ya, yeah. dia ulama Islam hmm. lah. Okay, ha. terima kasih Sebab, Faris. Uh, uh, antaranya yang lain juga uh, Dato Osman Awang, oh. uh, Zakba, hmm. Zainal Abidin bin Ahmad, uh, dan juga Prof uh, Ungku Aziz. Okay, Islam. Jadi ramai ha, Nusantara kita pun ada. Jadi pelajar-pelajar ini perlu mengetahui, sekurang-kurangnya mengenal ha, mereka ini ya. Jadi uh, ini yang saya keluarkan. Mm -hmm. Jadi okey, kita tengok uh, pembelajaran ini membantu pelajar dari sudut peperiksaan dari segi, macam mana? Yang pertama uh, liqira'atil qit'ah atau nas qira'atan sahihatan khususnya fi imtihani syafawi. Mm. Ha. Pelajar nanti dalam peperiksaan uh, lisan mm -hmm. mereka perlu membaca teks yang uh, berkenaan dengan tokoh mm -hmm. dengan betul. Oh. Kalau ada teks tu teks berkenaan dengan tokoh, nama kena sebut dengan betul, uh, nama negara mereka, tempat kelahiran mereka kena sebut dengan betul, nama-nama mm -hmm. uh, kitab. Jadi kebanyakan itu yang kita menggalakkan pelajar untuk banyak membaca tokoh-tokoh Islam uh, sama al silam ke moden kita kena baca untuk untuk tema ni uh, moden ...banyakkan baca. Tidak mengharapkan saja kepada yang ada pada buku teks... ...bahkan mencari juga dalam sumber-sumber yang lain. Mm -hmm. uh, supaya baca nanti betul. Pernah kita uji, eh, yeah. membuat ujian... Uh, ...membaca teks uh, khususnya nama Bardat. Eh. Uh, memang tahu dalam bahasa Melayu Bardat disebutnya. Mm -hmm. Tapi bila dalam penulisan Arab... ...pelajar-pelajar uh, tidak menyebutnya Bardat. Mm. Membaca dengan Birodat, Biredat <laughs> dan lain-lain. Ha, jadi uh, perlu pelajar perlu men, membaca sumber-sumber uh, berteraskan bahasa Arab. Maksudnya mm -hmm. ha. pelajar kena sentiasa membaca buku teks membaca buku dengan baik ya, ya membaca buku banyak. Mm. Ha, macam tadi pun Syekh Muhammad Abduh. Mungkin orang tak akan baca Syekh Muhammad Abduh. Mm -hmm. Muhammad Abdah ke, Muhammad okay. Abdi ke. Hmm. Jadi kalau tak pelajar baik, ya diberikan baris eh? Ya, sebab ujian dia adalah membaca. Oh, Aa, kita ya, memang tak akan bagi baris. Lah. Jadi pelbagai versi bacaan yang kita dengar <laughs> untuk mengelakkan ke kesalahan membaca, pelajar kena banyak kerap membaca dengan betul. Kalau baca dalam bahasa Melayu, kita hanya mendapat isi uh, konten... Uh, berkenaan peribadi tokoh tersebut. Betul. Tapi digalakkan di sini membaca sumber-sumber uh, uh, yang bahasa Arab, sumber daripada Arablah uh -huh. berkenaan dengan tokoh. ...agar oh. dapat membaca dengan betul. Mm -hmm. ha, contoh kelahiran uh, Syekh uh, apa tadi? Jamaluddin Al-Afghani. Ha, dia dilahirkan di uh, Asad Abad. Mm -hmm. ha, kalau tulis Asad Abad, memang kita tak akan dapat membaca dengan baik. Mm -hmm. Okey, jadi ini yang pertamalah. Fokus okay. kepada pembelajaran ini untuk ber, uh, kepada peperiksaan, baca bacalah. Galakkan saya adalah bacalah sumber uh, daripada Arab dengan banyak. Mm -hmm. ...berkenaan dengan tokoh-tokoh Islam kontemporari. Okey. Jadi okay. ini kalau kita boleh katakan sebagai... Uh, ...markah bonus kot, saya. Eh? ya? Yeah. Sebab membaca sahaja kot. Betul. Hmm. Okay. Ini markah saat? untuk peperiksaan. Baik. Kemudian yang kedua, li bina'i... ...au uh, li kitabatil insya' kitabatan suhihatan. Oh, untuk okay. menulis karangan... Dengan mengguna, uh, ...berkaitan tokoh dengan mendapat fakta yang tepat... ...dan dari sumber yang dipercayai. Hmm. Ha, nak tulis karangan nanti, ini ujian bertulis pula. Okey. Ha, SPM. Kalau ada berkenaan dengan soalan la, uh, tulis uh, salah satu tokoh yang anda pelajari kena tahu namanya tempat kelahirannya mm -hmm. dan banyak-banyak fakta yang uh, fakta tak boleh pesonglah. Mhm. Mm uh, ulama daripada Arab kita cerita ulama daripada Malaysia dilahir di Malaysia. Ah mm -hmm. itu tak jadi pula kan. Ya, eh. itu <laughs> satu benda fakta yang tidak tepat. Mm -hmm. Okey. Baik. Kita tengok uh, bagaimana uh, pembelajaran ini membantu pelajar utamanya untuk penulisan karangan. Tadi kita tengok uh, untuk ujian lisan, ujian yeah. lisan mereka perlu banyak membaca. Mm -hmm. Okey, membaca sumber-sumber yang ada berkenaan dengan ulama, mencari tokoh-tokoh ulama yang masyhur, yang kontemporari yang masyhur. Baik, untuk karangan mereka perlu pertama uh, ulama uh, dan pemikir-pemikir Islam yang masyhur ini, mereka perlu hafal ataupun uh, mengenal pasti uh, ismul kamil, uh, nama penuh ulama tersebut. Uh, kalau boleh dapat hafal sebab nanti nak menulis karangan sebanyak 150 patah perkataan Iman. Satu jumlah perkataan yang besar Betul? banyak. Betul. Jadi nama penuh, uh, kelahiran mereka di mana, bila tarikhnya, kalau wafat, uh, dah meninggal bila tarikh wafatnya, meninggal uh -huh. tu bila. Uh, itu antara benda yang perlu mereka tahu kuasai. Uh -huh. Kalau dia buat secara poin boleh ke Oza? Uh, karangan dia Kena dia ngarang. perlu uh, sama-samalah ya, kan. jadi hmm. nak nak menambahkan jumlah patah perkataan perlu mengaranglah. Oh, ha. kalau buat poin nanti tak cukup pula ya, jumlah perkataan. Ya. Betul. Baik. Kemudian yang kedua sifat. Sifat dia iaitu uh, peribadi yang ada sifat yang uh, ulama sekurang-kurangnya datangkan tiga sifat. Berani. Hurai pula berani itu dari sudut apa dia berani? Mm -hmm. Berani menyebarkan Islamnya. A uh, bijak Apakah bukti kebijaksanaan dia? Mm -hmm. ha, untuk huraikan bukti kebijaksanaan dia. Yang ketiga uh, apa tidak berputus asa. Mm -hmm. Apakah bukti ke tidak putus asa dia tu? Oh, Jadi kat situ boleh pecah banyaklah. Yes, kena hurai. Oh. Benda ni kita perlu hurai. Jadi perkara-perkara ini kita, uh, pelajar perlu hadam. Ada setengah sumber bacaan dia mm -hmm. cerita berkenaan dengan sifat ulama tersebut. Okay. Ada setengah kita dia tak cerita, kita sendiri kena memahami dari segi penceritaan yang kita dapat. Hmm. Ah. Ha, jadi benda ni banyak kena banyak membacalah. Betul. Okey. Yang ketiga al-ishamat. Sumbangan dia terhadap masyarakat. Hmm. Apa sumbangannya? Sekurang-kurangnya keluarkan tiga sumbangan terhadap masyarakat. Menulis hmm. kitab, apa nama kitabnya? Ha, Al-Muwatta. Baca betul-betul al-Muwatta. Hmm. Ada yang pernah dalam ujian dulu, hmm. tidak membaca dengan al-Muwatta, tak pernah jumpa perkataan tu, baca hmm. al-Mutta. -Mu Satu kesalahan <laughs> Jadi tak pernah baca. Okay. dia al-Muwatta. Jadi, su, uh, sumbangan itu boleh katakan penulisan karya penulisannya, mm -hmm. uh, sumbangan dari seluruh perjuangan dia dalam Pada masyarakat. menegakkan Islam, mm -hmm. ya, dalam masyarakat dia, menyebarkan yeah. dakwah. Dan yang keempat adalah cabaran yang dihadapi untuk dia dalam hidup dia. Mm -hmm. uh, barulah benda ini dapat dirumuskan dalam satu karangan. Dan perlu huraian mm -hmm. uh, bagaimana cabaran yang ditempuh oleh dia. Mm -hmm. Jadi, sumber yang boleh diambil, internet dan buku. Buku teks okay. kita menjadi satu uh, rujukan utama. Baik. Ha. Jadi maknanya ustaz, uh, sebelum kita nak buat karangan ustaz, saya suka bila ustaz buatkan seolah-olah macam peta minda ustaz eh. Ya, yeah, ini nama dia peta bulatan, peta idea, peta IT, bulatan. Peta bulatan. Oh, maknanya kita listkan dulu isi-isi penting, uh, kemudian baru kita uh, buat ayat terhadap satu-satu poin yang kita dapat tu ustaz eh. Naam. Okey, dan biasanya ustaz, ni berapa markah ustaz yang kita uh, nak dapat ni untuk satu karangan? Untuk karangan ni satu karangan keseluruhan Uh, markah besar juga. Mhm. Ah uh, hampir 30 40 itu. Oh, ha banyak saya. Pun, juga uh, kan, banyak memang oh, banyak. Oh maknanya perlu kuasai dengan lebih baik. Tapi ustaz nanti kita akan pelajari tentang bagaimana nak buat ayat dan sebagainya saat eh? nanti yeah, ustaz gajah eh. Itu masuk dalam qawaid. Okey cantik. Cantik. Okey ustaz. Boleh kita teruskan lagi? Boleh. Okey. Okey. Baik. Seterusnya Ha, sebelum tu untuk bahagian ini ada soalan ke daripada murid-murid? Okey, ha. kita nak tanya murid-murid kita. Okey, mungkin ada yang nak tanya soalan hmm. tentang apa yang kita bicarakan pada hari ini. Hmm. Silakan. Siapa nak bertanya? Uh, tanya. Assalamualaikum ustaz. Okey, okay. zahira siapa tu? Ya. Man Man guna. Uh, Okey, zahira. zahira. Okay. zahira. Uh, saya saya ingin tanya tentang bahagian qotalah. Oh, ah. Contohlah kalau uh, ada pelajar tu dia tak faham sepenuhnya tentang petikan soalan dan dia ambil jawapan yang masih berkaitan dengan soalan tapi jawapan dia ada juga bercampur dengan jawapan yang tak berkaitan. Jadi adakah uh, akan berlaku pem -pem pemotongan markah pada jawapan pelajar tersebut? Baik. Oh, Okey, terima kasih Zahira. Terima uh, kasih Zahira. Dan iyalah ustaz, dia tak faham soalan tu ustaz. Ya. Ah uh, kalau dia biar kosong lagilah tak dapat apa. Yang saya faham dari saya soalan uh -huh. Zahira iaitu ketika uh, menjawab uh, uh -huh. soalan teks berdasarkan teks. Oh. Uh, kalau dikata ambil uh, isi yang kan dikata tak faham isi maknanya uh -huh. teks lah disediakan teks kemudian ada soalan bagaimana nak tulis jawapan daripada teks tersebut. Oh. Dia ambil yang teks okay. yang, yang tidak berkaitan uh -huh. masuk ya yeah, di situ mestilah berlaku pengurangan markah. Hmm. Ya, yeah. akan berlaku ya pengurangan markah uh, sekiranya kita tak uh, tidak tulis uh, muqaddimatul jumlah uh, kepala ayat dia kemudian uh, terlebih ambil isi yang bukan sepatutnya memang adalah. Mm -hmm. yeah. Tapi at least ada jugalah ustaz kan. Ada daripada kita tinggalkan sekiranya CP-CP uh, ada markah CP nya mm -hmm. kalau uh, jawapan yang tepat memang akan dapat untuk markah tepat. Okey, mm. boleh boleh lah markah, ustaz bagilah markah sikit ustaz. Bagilah peluang sikit kan. Okey, baik ustaz. Ni boleh. Uh, dan uh, kita nak buka lagi ustaz pada murid kita untuk uh, bertanyakan soalan yeah, boleh Ustaz? boleh boleh. Okey, ada lagi ke soalan yang boleh kita uh, bincangkan pada hari ini sebab ustaz 150 patah perkataan ini satu jumlah yang cukup besar. Ha, jadi mungkin Ustaz boleh ceritakan bagaimana pembahagian itu Ustaz. Supaya okay. kita nak nampak tak adalah banyak sangat sebenarnya. Kalau bila dah dipecah-pecah kan Ustaz kan? Betul. Aha, macam mana itu Ustaz? Okey. Uh, sepatutnya kita uh, bijak dalam membahagikan uh, isi. Uh, kita bila menulis karangan, nama penulisan karangan kita tidak. Kita mesti menulis dengan secara teratur. Bagaimana konsep teratur? Ikut kita dahulukan yang mana yang perlu diutamakan uh -huh. dan juga kita perlu uh, mengingat fakta-fakta yang jelas. Uh -huh. Dia ada yang kita tulis secara fakta terbuka, iaitu mana-mana saja yang sumber yang agak rasional kita boleh terima. Tapi ada yang berbentuk fakta tertutup, iaitu fakta tu memang itulah dia. Kita tidak boleh pesong lagi. Uh -huh. uh, contohnya kalau macam sifat, mungkin kita boleh letak apa sahaja sifat-sifat baik yang ada daripada, uh, kepada kepada tokoh-tokoh tersebut. Uh -huh. uh, kalau macam tarikh lahirnya kita kena ingat menambah jumlah patah perkataan ya ah. tarikh lahir di mana tempat wafat kalau dia dah wafat di mana tempat dia lahir bagaimana dia membesar ketika tempoh dia membesar itu pun memberi sumbangan dalam menambah jumlah patah perkataan Hmm. dan cabaran-cabaran uh, antara sumbangan juga nama-nama hmm. kitab dia kalau dia tak ada kitab apakah dia punya uh, uh, apa, sumbangan, sumbangan tenaga dia aja. terhadap hmm. masyarakat oh. bila kita kata tokoh bila kita kata ulama mesti dia ada sumbangan dia terhadap masyarakat hmm. jadi, uh, boleh, jadi ya? uh -huh. boleh jadi boleh uh... jadi boleh jadi di antara ulama-ulama yang kita bincang ni Ustaz ada uh, persamaan di antara mereka sebagai Betul. contoh sifatnya kan yeah. dan juga sumbangan mereka dan uh, kita akan bicarakan uh, perkara ini dengan lebih lanjut selepas ini Ustaz Baik. dan boleh kita berehat seketika Ustaz boleh insyaallah okey ibu kumana tariq ilan najah spm Ishrin. wahid wa kita kembali selepas ini dide tv kpm dide tv kpm Alright, and to mana tariq ilan najah SPM Ishrin, Wahid Wah Ishrin. Dan kita nak ucapkan kepada murid-murid kita yang baru saja dapat keputusan SPM tahun 2020. Kita nak ucapkan tahniah kepada yang berjaya. Dan kepada yang mungkin, alamak, kita target dapat 5A, dapat 7A, dapat 9A. Tapi Ustaz, tengok-tengok ha, dapat satu A je Ustaz. Allah. Ha, jangan kecewa. Jangan kecewa. Ha, sebab perjalanan anda masih jauh lagi. Betul. Betul Ustaz? Eh? Betul. Ha, Ustaz apa-apa e? A? Rahsia. Ha, rahsia. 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 <laughs> <laughs> ha, yang ada. Dan kita nak bagi tahu bahawa perjalanan anda masih jauh lagi sebab kita masuk universiti nanti biasa orang dia akan come back waktu dekat universiti betul ha betul ustaz eh yeah. ha dan kita kena pastikan bahawa kita terus belajar terus belajar dan akhirnya kita akan berjaya betul ustaz betul baik ustaz uh, kita nak teruskan kepada pembelajaran kita pada hari ini tadi kita dah cerita dah Uh, bagaimana kita nak memahami soalan uh, daripada sudut uh, kita nak menceritakan tentang ulama-ulama tersebut Sahih. dan poin-poinnya sifat-sifatnya sumangan dan sebagainya tapi macam mana kita nak buat ayatnya tu ustaz Ah, uh, jadi kita nak belajar dengan Ustaz Amin. Okey Ustaz, boleh kita teruskan? Boleh. Okey, tafadhol Ustaz. Baik. Untuk membina ayat tu ya Aiman, nantaqil ila al-qawaid. Al-an nadrus uh, an al-qawaid uh, tahta al-mawdu' al-jumla Uh, al fi'liyah wal jumlah ismiyah dalam membina jumlah jumlah ni apa mm hmm jumlah adalah ayat oh jumlah adalah ayat, ayat. Mm -hmm. ya. dalam membina ayat yang lengkap ada dua konsep saja iaitu yang pertama membina menggunakan jumlah isfi'liyah... dan yang satu lagi membina dengan menggunakan jumlah ismiyah uh, ada dua kaedah ya jadi bagaimana apa yang dikatakan itu jumlah al fi'liyah al jumlatul fi'liyah alati tabda' bil fi'li iaitu jumlah ayat bahasa Arab yang bermula dengan kata kerja uh -huh. ha, itu dinamakan jumlah fi'liyah okey ha, yang kedua al jumlatul ismiyah allati tabda' bil ism iaitu ayat yang bermula dengan kata, kata nama. nama oh ha, jadi ke ayat bahasa Arab polanya mudah saja ada dua kaedah satu menggunakan kata kerja sebagai perkataan yang berada di mula-mula ayat, uh -huh. pemula ayat dan satu lagi adalah kata nama. Uh, ini boleh kita tengok uh, dalam semua penulisan Arab mereka menggunakan di antara dua ni sahaja. Baik. Okey. Uh, kita tengok bagaimana jumlah fi'liyah ini uh, terbentuk. Uh -huh. Okey? Antaranya ya dia terbentuk dengan ah uh, fi'il madhi. Kan jumlah fi'liyah bermula dengan fi'il. Jadi bermula dengan fi'il madhi. Okey. Ah, ha, yang kedua bermula dengan fi'il mudhari'. Boleh mm -hmm. bermula dengan fi'il mudhari'. Baik. Dan yang ketiga boleh bermula boleh bermula dengan fi'il a amr. Naam, sahih. Jadi tiga benda fi'il yang ada kita belajar dulu, kan fi'il madhi, mm -hmm. mudhari', Amar Raja yeah. belajar di rumah pun uh, belajar di tingkatan 3 dahulu ya tentang fi'il ini. Mm -hmm. Baik, ini uh, penggunaan a uh, fi'il di dalam Uh, jumlah al-fi'liyah. Hmm. Bagaimana pula dengan jumlah ismiyah? Tapi marah betul Ustaz contoh tu. Uh, sampai dia suruh tidur dekat uh, atas katil. Dekat katil kan? ah, Ustaz. Uh, ha, mungkin tidur, tidur atas... dekat lah katil. Ah, <laughs> tidurlah atas katil. Dia marah kan? Uh, Nam ala sarir. Tapi ha. tapi setakat ni murid kita masih belum tidur lah Ustaz. Ha. Ha. <laughs> Ustaz tanya Perli tu. Contoh tu kan. Okay, Jangan tidur eh. <laughs> kan tertidur ada. Kadang-kadang murid kita tidur atas meja. Betul. Tapi kita pun tak adalah nak galakkan tidur atas katil. Sekolah <laughs> tidak sediakan katil ya. Melainkan bilik kecemasan. Okey. Okey. Jadi uh, junt, untuk jumlah al-ismiyah. Bagaimana dia terbentuk antaranya dengan kata uh, isim. Muhammad Mujtahid sebagai contoh. Ini isim uh -huh. alamlah. Ha, kata nama alam. Yang kedua, wallahu ahad. Ha, itu uh, ayat Quran eh. Ah uh wallahu -huh. ha, ahad, dialah Allah yang esa. Yang dia bermula juga dengan kata uh, isim dhamir eh, isim dhamir. Uh -huh. Okey. Dan yang ketiga, haza kitab. Dia bermula juga dengan isim isyarah. Banyak isim-isim uh, pecahan isim. Yang yang bermula dengan apa jua isim, dia adalah uh, jumlah jumla al ismiyah Hmm. hmm. Okey, Ustaz so, ni kunci dah Ustaz so, eh. Kunci dia. Kita uh, nak buat ayat 150 ayat ni kena ada dua kunci ni. Basic untuk hmm. me membina uh, ayat kena memahami uh, kategori jumlah dahulu. Oh, ha, okay. Selepas itu kita akan belajarlah uh, teknik uh, mengembangkan lagi ayatnya Aha. Ha. Tapi asasnya adalah jumlah fi'aliyah ataupun jumlah ismiyah yang kita sebutkan uh, Nak buat ayat berkaitan dengan uh, aladhi tabdak bil fi'al Yang dimulakan dengan fi'al Ustaz eh? yeah. Dan jumlah ismiyah uh, yang dimulakan dengan yeah. isim yeah. uh, Okey Ustaz, kita dah dapat kuncinya, okay. kita dapat kaedahnya Ustaz yeah. Jadi selepas ini Ustaz, apa pula kita akan pelajari okay. Mungkin uh -huh. kita nak nak saya uh, nak tanya pelajar lah ya yeah. berkenaan dengan jumlah fi'liyah mereka telah pelajari tahun oh, lepas. Okay. Ha, jadi mungkin kita nak tanya jumlah fi'liyah yang mereka cipta yang mereka buat sendirilah ayat ah. tu. Mungkin ada jumlah fi'liyah kan dengan jumlah di sini boleh kita kena pasti mereka memahami ataupun uh -huh. tidak uh, jumlah fi'liyah dengan jumlah ismiyah itu. Okey ha, siapa ha. nak cuba siapa ni untuk nak yang cuba untuk membina jumlah fi'liyah? Mhm. Ah. Okey, silakan. Ustaz mungkin M. Man, Man oh, Okey. Um, untuk jumlah dah fi'liyah. Hmm. Ya, okay, Syahida. Ah, al-ulama syari'atu uh, al, syari al Okey. Jumlah hmm. fi'liyah. Jumlah fi'liyah. Ahsanti. Hal hada sahih ya, ustaz? Sahih. Oh. Walaupun terputus-putus juga sikit dengar tadi. Mm -hmm. Yahtaju apa tadi, Syahida? Okey, silakan. Yahtaju al-aqliyah yahtaju yahtaju ulama syari'atu ila al-arabiyah. Ah yahtaju ulama asy-syari'a ha, hmm. ila al-arabiyah. Okey. Dia menggunakan bila disebut yahtaju je di depan. Aha. Bagaimana itu, kita ingin mengenalinya? Itu maknanya itu satu uh, pekerjaan Zak eh. Satu fi'il. Uh, yahtaju fi'il. Uh, oh. Ha, okay. apa, tanda fi'il ni pun kita dah belajar. Uh -huh. Jadi apakah uh, kategori Nau dia, jumlah ismiah ataupun jumlah fi'liyah. Okey, saya rasa Ustaz, jumlah fi'liyah. Ya, betul. Ah. Yahtaju. Jadi, bila dia sebut perkataan itu saja, kita dah dengar Yahtaju. Uh, Sahih Ahsan Tia ya Syahidah. Ya syahida. Hmm. Syahida. Okey, kalam bahagian. Masya Allah. Hmm. Baik ya. Ustaz. Seterusnya, kita nak minta bantuan siapa pula Ustaz? Ya, untuk jumlah ismiah. Mm -hmm. Siapa yang boleh kat sini? Ada. Yang dah prepare ke, yang belum prepare ke. Fahri dia senyum Ustaz. Tak tahu juga anak kentanya. Fahri senyum Ustaz. Ah, ya, sila Farid, Tafadhal. Okey, Farid, silakan. Masing-masing tengah uh, prepare tu Contoh yang saya dapat beri, a uh, Muhammad yadhhabu ilal madrasah. Ah, Muhammad yadhhabu ilal madrasah. Okey. Okey, noun uh, jumlah apa tu? Jumlah ismiyah. Okey. Macam mana okay. kamu boleh dapat itu jumlah ismiyah? sebab nama di hadapan Muhammad. Muhammad. Ah, pelajar-pelajar ni mereka telah mempelajari pada tiga 4 tahun lepas mm -hmm. dan mereka dapat mengenal pasti juga a ah, Muhammad Yazhabu ilal madrasah. Oh, dimulakan okay. dengan uh, nama tadi tu. Jadi dia jadi jumlah ismiyah. Al-ismiyah. Eh? Okey, cantik. Ah, sahih. Hmm, Okey. Sahih eh? Naam. Okey. Kalau dah itu kita tengok bagaimana ada ada soalan okay. ada soalan. Ada tak murid-murid kita Sebelum nak tanya? Sebelum kita murid -murid berpindah tanya? ke Betul. ujian, kita ada soalan-soalan oh. yang boleh kita nak test. <laughs> <laughs> kita bagi murid kita tanya dulu. Yeah. Sebelum kita pula tanya dia, Ustaz. Eh? Ya. Yeah. Okey, silakan. Ada tak murid kita yang nak bertanya tentang jumlah fi'aliyah dengan jumlah ismiyah? Ataupun mungkin nak bagi contoh ke? Uh, silakan. Ada tak? Ya, yeah. Ustaz. Okey, tafadzal. Um, Siapa dulu? Ini <laughs> Kalau ayat tersebut mengandungi fa'il laki dan fa'il perempuan bagaimana kita nak tukar dari jumlah ismiyah ke jumlah fi'liyah ustaz Okey, macam okay. um, ha. mana ustaz? Soalan itu uh -huh. okey. Uh, bagaimana untuk soalan ini, sebenarnya saya ada soalan untuk mereka juga. Uh -huh. ha. Yang sama. Okay. Bagaimana membina nak menukarkan daripada jumlah ismiyah ke fi'liyah eh? Uh -huh. Dia kata jumlah ismiyah dan ke fi'liyah betul Faris? Uh -huh. Sahih. Ada soal soaluka? Uh, betul. Kalau tak? ada fa'il lelaki dan fa'il perempuan. Fa'il lelaki hmm. dengan fa'il perempuan. Ha fa'ilnya lelaki nak bertukar kepada jumlah daripada jumlah is, uh, ismiah ke fi'liyah. Mm -hmm. okay, bila kita katakan jumlah ismiah, uh, di situ dah tak ada fa'il lagi dah. Mm -hmm. Dia berteraskan konsep mubtada dan khabar. Oh. Bila uh, jumlah fi'liyah, dia berteraskan konsep fi'il fa fa'il. Okey. Okay. jadi teras ini dipelajari pada topik akan datang. Oh. Untuk tiga tempat mereka mempelajari asas uh, pembinaan ayat dan untuk memahami dengan lebih detail jumlah fi'liyah um, uh, terdiri daripada uh, fi'il fa dan fa'il jumlah ismiyah terdiri daripada Muktada dan khabar tajuk hmm. fa'il tajuk Muktada dan khabar akan dipelajari selepas tajuk tema ha. yang ketiga Ustaz macam mana ha, Ustaz nantikan ah ha, nantikan apa saya akan datang eh ha, ha. Okay. jadi apa-apapun kita kena uh, maklum juga ya mm -hmm. maklum juga uh, ada bagaimana kaedah uh, selain daripada kita Uh, kaedah penukaran teras saja eh bagaimana kita, cara konsep yang mudah untuk kita nak tukarkan baik sebelum nak, nanti nak jawab soalan Faris uh -huh. saya pergi ke ni dulu nanti silakan, saya kongsikan Sa tips boleh okey uh, nanti Faris ingat ya tips yang uh, dalam ujian soalan nanti mm. ustaz akan selitkan jawapan di situ okey jom kita saksikan soalan untuk murid-murid kita ustaz silakan okey Baik, soalan awal. ini soalan yang pertama Ayin, ini soalan ni berteras uh, orang kata peperiksaan lah. Ada oh, soalan okay. yang boleh dikatakan dalam peperiksaan. Yang selalu ditanya, Ayin naw'al jumlatil, uh, jumlatil is'atiyah. Tentukan jenis ayat yang berikut. Hmm. Okay. Soalan ini uh, diminta pelajar tentukan sahaja. Mudah. Uh, Sama jumlah ismiah, ismiah. jawapannya ataupun? jumlah ismiah ataupun Jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah. Okay. Penulisan pun kena tepat uh, uh, okay. Man. Oh. Uh, dia kalau kita tulis al-jumlah al-ismiyah, al-jumlah hmm. al-fi'liyah jangan tulis al-ismiyah saja, ismiyah, ismiyah fi'liyah. Oh. Kita ada masa untuk menulis dengan penuh -penuh baik. Ah ha, uh, tulislah dengan penuh. Okay. Uh, agar jawapan tu lebih komplit kata. Ya, okey. Baik but... kita nak cuba. Uh, murid kita ada yang nak cuba tak ha? untuk soalan yang pertama? Tafadhal. Okey, ada pertama, tak yang nak try? Ar-rajulu yanshur da'wah. Mm -hmm. Silakan. Hai, Silakan. Siapa tu? Manuna? Oh, Fahrin. Okay. Uh, Farihin. Zahratul Farihin. Uh, untuk soalan yang pertama tu jawapannya Al-Jumlah Al-Ismiyah. al jumlatul ismiyah Sahih. Uh. Ahsanti. jumlah Ismiyah. Baik, uh. bagaimana nak mengenali ni kata jumlah Ismiyah? Uh, sebab is isim <laughs> Mana dia isim? Ar-Rajulu. Ar-Rajulu. Ar okay. adalah tanda isim. Ha, mengenali tanda-tanda isim juga telah dipelajari di tingkatan tiga. Oh, ha, okay. Bagaimana mengenal konsep isim. Dia ada tanda-tanda Ustaz? Ya, eh? ada tanda-tanda. Okay, Begitu juga dengan fa'al. Tanda -tanda uh mm -hmm. Jadi, uh, mengenal ada yang depan ni ada bermula dengan isim, dia adalah jumlah ismiyah. Yang kedua, yang kedua silakan. Nala ha, al muallimun al hadaya. Ini ni untuk hari guru lah. guru-guru mendapat hadiah yang banyak. Oh, tafadhali. Right. Man huna? Amni. Ah, ha, eh? tafadhali ya Amni. Uh, al ijabah. Uh, al jumlah al fi'liyah. Al jumlah al fi'liyah. Limadha? Li anna nala uh, nala na Al-Fi'lu. Al-Fi'lu apa? Fi'lu apa? Fi'lu madi. Madi. Ahsanti mumtazah. hmm. mumtazah. Okay. Fail madi. Ini maknanya jumlah fi'liyah, Ustaz. Eh? Ya. Baik. Bagaimana poin dia kita dengar? Mm Unzuru ilal kalimah hmm. al-ula al fil jumlah. Al-ula fil jumlah. Tengok pada perkataan yang mula-mula sekali dalam hmm. ayat. Itu teknik dia untuk teknik. kita kena pasti mana uh, manakah satu ayat uh, jumlah ismiah ataupun jumlah fi'liyah. Oh, okey. Okay. Ini tips yang paling mudah lah, Ustaz. Eh? Mudah. Okay. Ya, untuk soalan yang mudah inilah. Baik. Ha. Uh, Seterusnya, Ustaz. Kita teruskan lebih, lebih dengan lebih susah soalan ke? yang kedua. ha. <laughs> uh, ini soalan ini agak mencabar sebab dia berada di dalam teks. Mm uh ha. -huh. Uh, uh, Mayis bainal jumlah al fialiyah wal jumlah ismiyah fil qita'atit taliyah bezakan antara jumlah fi'liyah dengan jumlah ismiyah dalam petikan berikut. Diberi teks petikan, kemudian kena keluarkan, keluarkan ataupun bezakan antara teks uh, ayat ini, ini adalah jenis jumlah apa. Uh, okay. Baik, Kalau kita perhatikan kat sini, dekat sini ya, ada berapa ayat? Ah, uh, naik aiman. Kalau saya tengok dekat hmm. sini ustaz, ada 1 2 3 Empat. Betul Empat. Ustaz? Okey, kita kira nokta senang eh. Aha. Satu. Satu. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Okey, ada Betul. empat ayat. Ada usai. empat ayat. Mm -hmm. Jadi, empat ayat sahaja untuk kita kenal pasti. Oh. Bagaimana dengan kaedah kita ambil kaedah yang pertama tadi unzuru ila kalimat kalimat ula fil jumlah. Baik, kita tengok awal dia, Ustaz. Awal dia. Uh, ayat pertama, apa yang awal? Mhm. Mm Ismuhu. Sahih, ahsan ta ya. Aiman. Ah. Ha, ismuhu. Jadi jumlah apa di sini? Ah, kalau ismuhu uh, jumlah ismiah kan? Ha, ah, jumlah ismiah. Ah. Ha. dah pandai dah tu walaupun ah. tak belajar tingkatan 4 tahun betul, lepas betul. kan. Ha. Okay. Mereka yang belajar baru saja belajar tahun lepas kan. Ah. Ha, ini adalah jumlah ismiah dengan melihat perkataan yang berada di hadapan. Oh, itu key dia saya. Key dia. Baik. Ha. Yang seterusnya, ayat berikutnya. Seterusnya ayat, berikut ayat dia... yang kedua. Ha. Pemula dia adalah Wulida. Wulida. Okey, siapa nak cuba? Ha. Silakan. Okey. Zahira. Jumlah Jumlah? Jumlah? Ha. Wulida sana mi'ah arba'un wasittin. Mhm. Mm Okey, siapa nak cuba tu? Zahira silakan. Jumlah apa? Ya. Uh, jumlah fi'liyah. Jumlah fa'liyah. Mm -hmm. Okey, ini bermula dengan fa'il ahsanti. Okey. Okey, wulida jumlah fa'liyah. Yang Dan seterusnya? Nah, seterusnya. Mana yang perkataan yang bermulanya? Pemula? Tuwafi. Betul tak? Tuwafia. Tuwafia. Ha. Okey, siapa Diwafatkan. nak cuba? Diwafatkan. Okey, Syida silakan. Ya, saya. Ha. Okay. Uh, jumlah fa'liyah. Jumlah fa'liyah sebab tuwafia baik. Okay. Dan yang terakhir, yang keempat bermula dengan apa? Okey. Silakan Faris. Um jumlah ismiyah. Hmm. Ha, apa yang nampak kat situ ismiyahnya? Jumlah ismiyah. Apa clue nya Hua. Hua, yang berada di hadapan. Ha. Hmm. Okay. Jadi adalah jumlah ismiyah. Okey, jadi itu clue dia. Senang susah. Nampak <laughs> macam mudahlah, Ustaz. Insya-Allah. Ha, yang penting kita tengok I, awal ayat semua. Ya, itu. Kadang-kadang pelajar tak, tak dapat telu itulah sebab hmm. nak tengok yang mana okey tengok yang depan jangan kisah yang belakang-belakang ni hmm. biarlah apa perkataan pun Biarlah panjang mana cellphone eh ya tengok yang depan itu point untuk mengenal pasti jumlah itu adalah jumlah ismiah... ataupun jumlahatul fi'liyah okey ustaz okay. saya rasa boleh dapat full mark dah ni insyaallah Insya kita tengok soalan yang lebih mencabar lebih mencabar ya dalam peperiksaan dia ada soalan kebat juga ya oh. soalan yang aras tingginya ya baik hawil al alfi'liyah ila jumlah jumla asan alismiah tukarkan ini soalan yang diajukan oleh Faris tadi ha iaitu bagaimana uh, konsep nak tukar-tukar ni okey daripada jumlah ismiah ke jumlah fi'liyah ataupun sebaliknya oh, macam jumlah tadilah soalan ke kawan kita yeah soalan oh. Faris tadi inilah dia dia soalan kebat dia boleh tukar ustaz eh boleh okey baik kita boleh nak tukar. minta bantuan murid kita untuk menjawab soalan yang pertama okey siapa ustaz ha, siapa saja yang boleh jawab Zahratul sebelum Faridhin. ustaz kongsikan tips bagaimana <laughs> untuk kita nak ingat uh, okay. konsep ini. ada ada cara mudah ustaz eh? ada cara okay. insyaallah sebelum tu kita cuba dulu silakan ah uh, bismillah uh, toh, Yang pertama info tu ah uh, aktolibat Zahabna ila al-mathaf. Ah. <laughs> hmm. At-talibatu zahabna ila al-mathaf. Ahsanti mumtazah. Oh, ah. tapi dia dia ada perubahan sies eh. Ada perubahan. Daripada sudut domernya tu. Ya. Okey. Zahabna, dia tukar. Zahab tu kepada zahabna. zahabat. Oh, zahabat. Ha. Ah. Okey. Yang kedua, yanshuru ar-rijalu ad-da'wah. Mm -hmm. Bagaimana nak tukarkan dia? Okey, kita minta bantuan sahabat kita. Ada tak nak cuba? Ah, syidak. Ya. Okey, ah siapa tu? Siapa tu? Ah Amni. Amni nak ya. cuba. Ah okey, ya, Amni. Ar-rijalu ya. yanshuruna ad-da'wah. Ar-rijalu yanshuruna ad-da'wah. Yan ad -da wah. so, daripada uh, jumlah fi'liyah kepada ismiyah eh. Ini daripada jumlah fi'liyah kepada jumlah ismiyah. Hmm. Okey, apakah tipsnya untuk oh, ingat? Okey, ah. ni penting tak? Saya nak kena tulis ni. Baik. Okey, kalau kita sebut uh, untuk membina jumlah Uh, dia kita tengok dua perkataan ini sahaja yang banyak main peranan. Mm -hmm. Dua perkataan eh, yang ada uh, kaitan untuk merubah, mm -hmm. uh, membina ayat. Ada pun yang belakang, kita tak ubah, tak tak memberi kesan kepada kita. Dua sahaja, isim dengan fa'al. Ha, iaitu fa'al dengan is, uh, uh, dan isim selepasnya ataupun isim yang ada berada di depan pula. Baik. Baik, bagaimana untuk jumlah ismiyah, kita selalu sebut ismiyah Ismia kan? Mm. Isim, isim, isim. Aha. Boleh dikatakan dengan sama, sama, sama. Sama, sama, sama. Sama. Mm -hmm. Isim, sama. Isim, sama. Sebutannya sin juga kan? Sin, mim, sama mm -hmm. kan? S, M. Betul? Betul. Baik, bila kata jumlah ismiah, samakan dia. Samakan dia. Apa dia samakan dia? Iaitu ini jumlah ismia Sekiranya okay. isim itu uh, daripada kategori... Uh, kalau dia kategori mufrad, fealnya pun mufrad. Okay. Kalaulah uh, Isim itu musanna musanna uh -huh. itu dua a uh, dia faelnya pun dua uh -huh. kalau lah isim itu tiga ataupun ke atas jamak dengan kata lainnya jamak uh, a itu pun jamak oh. jadi perlu sama uh -huh. ismiyah isim sama kalau jumlah ismiyah sama apa yang sama antara kata nama dengan kata kerja uh. antara isim yang berada di depan dengan fael yang berada selepasnya M semuanya uh -huh. sama Uh, maknanya isim tu kita kekalkan cuma kekalkan. yang kita ubah tu fi'il tu ustaz eh uh, tersebut okay, fi'il itu kena sama konten dat uh, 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 mengikut kepada isim tersebut kalau isim di sini at-talibat adalah jamak muannas mm -hmm. jadi fi'il itu pun perlu jamak muannas okey baik ustaz qabla an nantahi hal indaka ayu nasiha khususan litulab SPM 21 wa 20 tafadhal ya ustaz okey ini nasihat dan harapan saya oh, ha. Agar untuk topik ini pelajar-pelajar uh, dapat mengenal tokoh-tokoh Islam yang masyhur. Pelajari uh, uh, pelajarilah ataupun cari sumber-sumber yang boleh dipercayai uh, tokoh-tokoh uh, Islam yang ada di dunia ini uh, kontemporari ataupun silam untuk uh, menekankan uh, dalam penulisan karangan dan bacaan. Kemudian yang kedua mengingati fakta uh, yang perlu Uh, untuk menjadi sumber uh, menulis karangan dengan hmm. baik dan teratur. Ketiga mengenal pasti untuk jumlah uh, bentuk jumlah fi'liyah dan jumlah ismiyah dengan baik dan yang terakhir berdoa serta tawakal kepada Allah setelah mana kita uh, berusaha. أوكي شكرا جزيلا أستاذ طيب شكرا على كل البيان التي تقدمها اليوم وشكرا أيضا على طلاب على مشاركتكم في هذا البرنامج إن شاء الله نلتقي سوف نلتقي في حلقة قادمة أستاذ إن شاء, إن شاء الله. الله شكرا جزيلا على المشاهدين إن شاء الله نلتقي في مرة مرة قادمة Ya, uh, InsyaAllah. Uh, saya Aiman Sufian. Terima kasih semua kepada penonton-penonton dan juga murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Uh, boleh beri sikit lambai yang kasih sayang anda tak? Uh, lambai sikit murid-murid. Ma'assalamah. -murid. Uh, Ila Ma, ma Ilaliqa Saya Aiman Sufian. Uh, kita bertemu lagi dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya bapa kepada salah seorang calon SPM 2021 Nur Hazira binti Harun yang bersekolah di SABK Mahat Al Khair Lebanat ingin mengucapkan selamat maju jaya khususnya kepada anak saya dan juga semua calon SPM 2021 di Malaysia ini. Di samping itu marilah kita sama-sama berdoa Moga pada tahun ini semua calon SPM 2021 dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa dalam menghadapi peperiksaan yang akan datang ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yusuf bin Saleh, ayah kepada pelajar yang bernama Nurul Hanisatul Ilmi binti Yusuf di Sekolah Menengah Agama Khariah Kota Ngannu ingin mengucapkan selamat menduduki keputusan SPM tahun 2001 dan juga kepada semua pelajar-pelajar sekolah menengah agama karya Pemirianu serta seluruh pelajar-pelajar calon-calon SPM di seluruh Malaysia semoga calon-calon SPM tahun 2001 ini mendapat keputusan yang sempurna dalam keputusan tersebut. Sekian Terima kasih.